Assalamualaikum, hai, saya Nazatu dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak sediakan satu resipi yang sedap iaitu udang kamhyong. Okey, jom kita mula. Okey, mula-mula kat sini saya ada 500 gram udang. Udang ni kita basuh dulu bersih-bersih. Kalau nak buang kulit boleh, tak buang kulit pun tak apa. Macam saya tak buang kulit dia supaya udang ni lebih rasa manis dia. Lepas tu, kita gaulkan udang ni bersama sedikit garam dan juga lada sula. Letak sikit je, jangan banyak sangat. Kalau masin sangat nanti tak sedap pula. Lepas tu kat sini saya ada tepung jagung. Kalau nak letak tepung beras pun boleh juga. Ataupun nak campur dua-dua tepung jagung dan tepung beras pun boleh juga. Kita letaklah agak-agak sampai udang ni tergaul rata dengan tepung. Okey, lepas tu kita perap dulu lebih kurang dalam 30 minit. Kemudian kita gorengkan udang ni sampai rangup. Selain daripada udang, kita juga boleh gunakan ketam ataupun ayam. Okey, bila udang tadi dah masak dan rangup, kita boleh angkat dan ketepikan dulu. Lepas tu panaskan sedikit minyak. Kita tumiskan bawang besar, bawang putih sampai dia naik bau. Kemudian kita masukkan udang kering. Udang kering ni basuh bersih-bersih dulu, rendam. Kemudian boleh cincang sikit. Bawang besar dan bawang putih tadi pun saya cincang. Kalau nak tumbuk semua bahan ni sekaligus pun boleh juga. Bila bahan-bahan ni dah garing sikit, kita boleh masukkan serbuk kari, kemudian masukkan kicap dan juga sos tiram. Make sure api kecil je sebab takut bahan-bahan ni cepat sangat hangit. Kita kacau sampai semua bahan ni sebati dan garing. Kemudian masukkan cili padi dan juga daun kari. Kalau nak pedas boleh letak banyak cili padi. Kalau tak nak pedas, tak letak cili padi pun tak apa juga. Kalau bahan tumisan ni nampak terlalu kering, kita boleh letakkan sedikit air supaya dia tak hangit. Kemudian kita kacau sikit dan perasakan dengan sedikit garam, gula dan juga serbuk lada hitam. Boleh letak agak-agak ikut selera kita. Kalau kita suka masin, boleh letak lebih garam. Kalau suka dia sedikit manis-manis, boleh lebihkan gula. Kemudian kita kacau sampai bahan tumisan ni tadi jadi garing. Okey, lepas tu kita rasa dulu. Bila bahan ni semua dah cukup rasa, garam, gula dan juga semuanya, barulah kita masukkan udang. Kalau tak cukup, kita boleh tambah lagi gula ke garam ke, ikutlah selera masing-masing. Bila dah cukup semua rasa, barulah kita masukkan udang yang kita goreng tadi. Bila dah masukkan udang ni, kita kacau sekejap je sampai bahan-bahan tadi sebati dan rata dengan udang. Lepas tu dah boleh tutup api. Jangan kacau lama-lama sangat supaya udang tu tadi kekal rangup. Barulah sedap nak makan. Okey, dah siap, kita boleh hidangkan. Pada yang tak pernah makan udang kamhyong ni, dia pedas, manis, masin.
Lepas tu rangup udang tu. Kalau kita nak guna ayam ataupun ketam pun boleh buat goreng rangup macam ni. Okey, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.